ada pementasan teater kanak-kanak dekat apa Pinning Road. So ni ada kita orang punya musician nama dia Alvin. Ni kita orang punya watak jahat buaya monkey nama dia Kaheng. Kaheng cakap bye-bye. Okay. Yang tengah make up tu nama dia Dr. Mumtaz. Dia kita orang punya director yang belakang ni. Dr. Mumtaz say hi Dr. Mumtaz. Hi, I'm just doing the makeup for the bee, the character of the bee. Okay. What do you think of this show? Do you like it? Yes. Nervous, Ryan? No? Get a camera. Hi. I'm really happy that I can be involved in this show. Are you ready? Are you nervous? No? No? Yes? Come on, you did fine last Friday. I'm gonna get a camera. Bekerja dengan budak-budak ni memang pening kepala jugalah sebab susah diorang dari Props master. Banyak membantu. Kita nak yang original punya foto macam ni. Dia banyak kerja, banyak membantu kita. Okay? Right. Ini saya jadi buaya. Satu pengalaman yang menarik menjadi buaya. Sebelum ni selalu jadi watak-watak hero. Hari ini saya jadi watak kanak-kanak. Tapi happy sangat-sangat, sungguh gembira sebab dapat join sekali dengan kanak-kanak yang agak special dan kanak-kanak khas. Termasuklah saya pun menjadi kanak-kanak yang special dan khas. Sekian, terima kasih. Itu saja, jangan lupa menyaksikan watak saya, watak buaya. In English, crocodile. Thank you.